Hello guys, sama kembali di channel ID05 dan di sini kita sama lagi bermain game Half-Life Opposing Force. Di sini kita sama lagi main. Wah. Guys, yang itu adalah tadi kita kena bantai. Tapi kita akan bahas dendam. Okay, dah hantar tu masuk ke neraka. Manis pistol dia. Mampus. Sangka pistol dia. Okay, sekarang kita lawan boss alien guys. Save dulu kat sini. Boss alien, saya datang. Kita pakai ni. Apa benda? Tua ni pula. Wah. Guys, pistol ni OP guys. Tembak alien sekuat mana pun, kalau dah kena tu, kena lah guys. Dia akan teleport ke tempat lain. Tak sekira OP mana pun, dia mesti teleport. Tapi saya jujur nak kalahkan tu tau. Tapi tak apa. Kita kalahkan dia pakai otak guys. Untuk dengan teleport dia ke tempat lain. Dia ke planet alien kot. Gak ada gaduh. Asalnya alien tu alien macam jenis haiwan. Anjay. Anjay. Oh, anjay. Hampir nak gigit muka saya. Hampir guys nak gigit muka kita. Nak jump scare. Macam tu guys. Tentu nak makan kita. Sekejap baik. Oh, pada muka. Haha, kena kurung. Anjay pada muka. Anjay ni lagi lah kalau kena kurung. Dia kata kalau tekan terbuka. Dah agak. Sekejap. Kan dong kan bergaduh kan guys. Buat dong gaduh. Anjay. Kita buat nunggu gaduh eh. Cuba. Boleh je. Eh leh guys, tak keluar dah. Dia ngebak kat situ. Baik tak ya, biarkan dia keluar. Betul tak? Ah, benar terkurung. Ada seekor. Doktor ni nanti dia bertukar jadi tu kan. Jadi alien. Jadi baik kita bunuh dia. Mampus. Biar tak lepas sight lagi. Biar tak lepaskan kawan dia. Yes, dapat bom lagi. Tu mesti sedar. Dan tu tak dikaji. Dan tu biarkan kita punya. Guys, so Simon dah dapat alien ni. Kan telu bukan sebagai golden female alien datang ke bumi. Mana dah dapat alien ni? Anjay, banyak tempat ah. Saya tak suka bunyi. Kita save dulu kat sini. Kita cuba kat sini dulu. Wah. Wah, kalau shift ni petani buruk eh. Maksudnya itu jalan yang benar. Senyap gila. Alhamdulillah nyawa. Habis.
sebab dan tekan ke tak ni talia ni tak boleh masuk. Macam boleh masuk padahal kita tak muat ni nak masuk. Kode Fimin muat nak masuk sini. Dia tak muat lah. Mampus. Ya, kalau jumpa bos kot, kita telepokkan dia je lah kan. Kalau tak marah ni sebab saya curang macam tu. Lalu lalu. Lalu tu je guys, ramai. Kalau kita 40. Okey lah tu. Save. Okey. Lah. Tak balik ke? Anjil. Tak ada apa tadi. Tu ke mana sekarang? Weh, saya memang masuk lift tadi tu lah. Aduh. Tapi guys, kita kalahkan alien yang jahat tu kan. Macam alien yang jahat dia, cuma kali ni perlu dia dah tak nge-spam. Kalau rasa mana lebih bahaya, alien yang menjat elektrik hijau atau yang biru? Sejujurnya saya rasa yang dulu sakit lah. Cuma yang hijau tu masih boleh elak lagi. Yang biru tu di spam lah, sakit. Oh ya, yeah. Kata kita tarik ni, tak boleh. Apa ni? Apa ni? Dia ada something tu, kita masuk sini. Apa dia? Butang ni pun tak fungsi. So kita panjat tu hasilnya. Okay. Ni saya tak suka kena fikir ni. Okay guys, ni ada jumpa jalan dia untuk kita yang panjat ni. Okay dah, tu dia. Cara dia guys, easy. Oh, dah tu. Shit. Man. Dah senang lah. Itu ke mana? Okay guys, saya tukar jalan. Oh, lompat ke situ. Okay. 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 Tak apa ya, satu jalan ya. Nice. Bam, muncul alien.
Alien datang menaluki bumi demi koko yang dicari-cari. Oh my god, mereka akan tiba tak lama lagi. Apa mungkin terjadi? Mari kita berdua selamatkan bumi. Bobo boy. Kali guys, tak boleh pergi sini. Bahaya. Mungkin baru belum dihabis banner. Tapi yang sebetulnya pergi sana. Okey. Okey. Kalau ping minta bantuan lah. Kali. Hai, bau isi nyawa. Tak apa-apa, tak minta bantuan ke security. So, apa pun kita atas sini. Oh, pecahkan ni. Okey, bawah tu ada benda. Wah, jalan ke atas tu. Cuma satu guys. Oh. Sudah. Anjay, dak bukanya. Ni kau keluar lama dari rumah dia, dia jajan tu. Dah. Bagi nyawa demi benda bungok tu. Ingat jalan lain ke? Oh. Dia dikalkan oleh... Wah, guys, sebenarnya sengit alien yang ada cacat tengok muka tu induk pada alien bunyi-bunyi tak guys. Dia bergaduh guys, satu sama lain. Itu agak aneh. Dah senang nak counter diorang ni pakai shotgun tu. Kan tempat alien kat sini. Nampak ah, ni alien manusia yang bawa ke atau apa benda? Guys, apa benda tu? Apa benda? Apa? Benda? Nyawa ke? Tak, nyawa kita tu dah siap pun. Aduh, sakit. Bundek kena juga kita. Tu dah mekar balik. Ah, apa benda? Apa benda? Bagi senjata kita tak dapat senjata pun. Ya Allah. Oh. What the hell?
Half-Life Opposing Force guys. Oh my god, banyak tu pistol alien dia. Tapi yang ni tak, macam tak limited eh. Oh tu lah flu dia. Tengok flu dia apa tadi. Tak berkesan. Rasa saya buat kesalahan. Oh my god, senjata baru guys. Okay. Mati aku nak. Tapi guys, reload dulu. Okay guys, kena bantai. Salah reload. Salah reload lagi. Anjay. Anjay miss. Gila OP anjing. Sekejap, macam ambil flu dia guys sampai maksimum. Pergi guys, jatuh sana kita tambah flu dia. Ni flu dia. Macam flu dia kat sini, alien tu kat situ. Sekarang ni alien anak pada alien yang air tu ke apa ke. Oh dia malu. Okay kita panen dulu guys. Sekejap eh, tunggu. Okay guys, walaupun ni tak penuh tapi boleh lah rasa-rasa. Wah ada lagi kat belakang ni. Wah wah wah. Ah bagi nyawa. Tak gunalah benda pump ni. Ah baik lah. Dah biarlah. Nanti nak ulang balik daripada awal pun nak exit flu. Ni balik taik lah. Ni bodoh ni. Sorry guys toxic. Tapi memang berang dengan dia. Dusap. Oh my god. Oh what the heck. Water planting. Nice. Di luar nalar eh. Tapi dia wah guys. Tak boleh. Ni lah satu ni dah tak boleh guys. Dah. Dah kena ulang balik kan. Baik memang. Okay guys, saya dah isi sampai 20. Dah full lah, okey lah tu. Ni kan, dia macam bazooka alien tu. Ni kalau kena orang tu habis lah. Ni unlimited senjata. Oh ni dah ada kat, ada kat sini kak. Tapi tak apa, kita penuh. Untuk gaji. Dan alien tu, dia makan benda tu pas tu ludah. Dan boleh jadi senjata. Dah kat sini punya. Apa benda? Okay. Wah. Gila opposing force ni senjata dia tak ada ngotak anjing. Ah yes, Walter. We were finally able to successfully detach one of the barnacle creatures from its point of gestation. As before, we were still only able to coerce the creature into latching onto organic materials. Unfortunately, the administrator has called me down to the anomalous materials lab this morning for an important experiment. So I don't have any time to further my analysis. Take specimen number 1176 and log anything else you can find.
specimen 11T6. NASA dah pecah. Ni ya. Guys, Half-Life pertama yang pakai senjata alien tu Half-Life 1 guys. Yang tu pun satu je dengan dua, iaitu bom alien. Tak pernah saya nampak lain lagi. Half-Life Blue Shift tak pernah langsung sentuh bang alien. Dia geli dengan bang alien yang si Calhoun. Yang mana God of Famine ada dua senjata. Yang ni sampai empat. Dah machine gun kita tak ada lagi. Lepas machine gun kita memang kena ambil dari kawan kita. Sekejap. Eh, ni kat mana senjata tu? Oh ni. Eh, batu. Nombor tiga. Aku kata kita uji dulu. Kalau dia besar, jadi tak? Oh. Oh, okey, okey. Kita cari, kita uji. Ini OP juga ni, yakin. Eh, bang, kita pula kena tetap ke sana, mampus kita. Eh, okay, tahu tu bawah tu bukan yang dia bagus. Okay, sekarang guna ke kekuatan Spiderman. Ya, apa sih yang bawah-bawah ni? Mana mati? Dia okey juga eh, jatuh ni. Hantar sakit. Ulang balik yang kita. Bagaimana dong kaji tentang ni? Dua pun jaya buat. As before, we were still only able to coerce the creature into latching onto organic materials. Unfortunately, kata buat, dia mampu buat alien jadi organic material. Down to the anomalous materials lab this morning for an important experiment. So I don't have any time to further my analysis. Take specimen number 1176 and log anything else you can find. 76 1726. Hai. Anjir, bodoh lah. Guys. Oh bang, dia tak boleh ambil. Okay. Kan salah senjata lagi kan? Mampus anda. Okay, sebabkan kita penuh benda hijau ni tak perlu lah kan. Alah, peluk mesin kan apa? Mesin kan dah tak dapat. Patutnya kita ambil daripada askar kita.
shit. Nak kata aku tak save. Kenapa aku tak save? Kenapa aku tak save? Buka, buka, buka. Aha, nak dengar lagi. From its point of gestation. As before, we were still only able to coerce the creature into latching onto our guys, senjata ini berarti dengan senjata lebah yang kejauhan tu. Senjata ini saya lebih suka. Administrator has called me down to the anomalous materials lab this morning for an important experiment. So I don't have any time to further my analysis. Take specimen number 1176 and log anything else you can find. Okay. Uji gaji dah tahu dah fungsi dah apa. Okay, kita sebab sini. Lepas tu kita buat kita jadi Spiderman. Kalau memang kita kena pergi melekat kat dia supaya kita, oh memang kena melekat kat dia lah guys. Jadi kita buat pilihan buruk. Tolonglah. Oh, rasa kita kena melekat kat dia lah. Awah, kenapa saya ni salah, salah senjata je. Terlalu banyak senjata guys kat Posing Force ni. Saya jadi tak tahu dah mana satu senjata. Gak, saya rasa memang betul lah saya apa yang saya jangkakan. Saya dengar lagi guys. Yeay. Finally able to successfully detach one of the barnacle creatures from its point of gestation. As before, we were still only able to coerce the creature into latching onto organic materials. Unfortunately, the administrator has called me down to the anomalous materials lab this morning for an important experiment. So I don't have any time to further my analysis. Don't care, cepatlah. Log anything else you can find. Yes. Kita save kat sini. Okay. What? What? What just happened? Ah, tidak. Okay. Tak boleh. Tapi tadi boleh. Ush, gila mengamuk. Bukan. Wow. Wow. Ouch.
Wow, tu benda baru. Ya tu dia macam dekat sebelah. Ikan. Haa. Lah, easy macam tu je. Haa. Lah guys, terjaya. Are you kidding? Nak fight? Guys, kita mati. Ah, tapi ada date di sini saja untuk video kali ini. Kalau kalian suka video kali ini, kalau ini boleh tekan button like, subscribe, comment, share pada teman kalian. Tunggu channel bangkit juga semua. Bye-bye.